Berikan aku 10 orang pemuda yang cinta akan tanah airnya. Nescaya aku akan goncangkan dunianya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Diucapkan, salam bicara buku. Nama diberi tanpa dipinta, Muhammad Ashraf Aiman bin Muhammad Imran. Saya bersekolah di SMK Abdul Rahman Talib, Kuantan, Pahang. Sebentar tadi saya ada petik kata-kata daripada mantan Presiden Indonesia iaitu Sukarno. Jelaslah bahawa kita dapat lihat di sini di mana golongan remaja ataupun golongan pemuda ini mempunyai kudrat ataupun kebolehan yang luar biasa untuk melakukan perubahan ataupun mengubah dunia ini menjadi lebih baik. Tanpa melengahkan masa lagi, izinkan saya memperkenalkan buku pilihan saya untuk bicara buku pada kali ini. Bukunya yang bertajuk Ikon Syabab. Buku ini ditulis oleh Ustaz Umar Muhammad Nur dan diterbitkan oleh syarikat Telaga Biru Sendirian Berhad pada tahun 2014. Buku ini mempunyai 140 halaman dan terdiri daripada 4 bahagian. Bahagian yang pertama ialah indahnya masa muda. Yang kedua ialah bersama ibu bapa, guru dan teman. Yang ketiga ialah motivasi pemuda. Yang keempat pula ialah pemuda belajar. Jadi sebagai seorang, saya kira sebagai seorang pencinta buku yang sejati, terdapat beberapa komponen-komponen yang membuatkan sebuah buku itu menarik di pandangan saya. Antara yang pertama ialah kulit muka hadapan buku itu mestilah menarik. Jadi mari kita lihat buku ini. Kulit muka hadapan buku ini berwarna putih dan judulnya Ikon Syabab pula dicetak dalam menggunakan warna hijau turquoise dan juga warna hitam. Di sini juga ada deskripsi kecil mengenai remaja. Izinkan saya baca sedikit ya. Syabab ialah pemuda. Mereka memiliki tubuh yang kuat dan memiliki minda yang jernih. Jika diberikan tarbiyah yang tepat, mereka dapat menggoncang dunia dengan tangan mereka. Apabila saya baca deskripsi ini, saya merasakan seperti buku ini tuliskan seolah-olah untuk saya. Kerana saya seorang pemuda, maka apabila saya baca ini, saya merasakan tarikan ataupun saya rasakan seperti buku ini ada kait rapat dengan saya. Jadi mereka yang mungkin tidak mengerti kaitan rapat ini, mungkin anda sudah memasuki fasa remaja purba. Oops, maafkan saya. Mari kita teruskan ya. Dan di sini ada juga kartun yang dilukiskan. Saya kira seperti seorang yang sedang menggalas beg yang tertulis jasa dan aksinya seperti sedang menabur sesuatu. Dan saya dapat tafsirkan di sini ialah pemuda ini sedang menabur khidmat bakti ataupun menabur jasa ke seluruh dunia. Cukup tentang kulit muka hadapan buku. Mari kita lihat pula dalaman ataupun kita kata reka bentuk dalaman dan juga ilustrasi buku ini. Izinkan saya tunjuk muka surat kegemaran saya, iaitu pada muka surat 108, iaitu ini. Ya, terdapat lukisan-lukisan kartun yang sangat comel sebenarnya. Kita dapat lihat kartun-kartun ini yang ceria dan kita kata ringkas sebenarnya. Jadi kartun-kartun inilah membuatkan orang pembaca sendiri untuk lebih tahu, lebih bersemangat dan tidak mengantuk ketika membaca. Mereka akan lebih ingin tahu apa lagi kartun-kartun yang ada di belakang-belakang ini. Jadi mereka ingin tahu. Jadi mereka tidak akan bosan dan berhenti di setengah jalan. Dan juga kita lihat ya, pemilihan tona warna buku ini juga menarik. Lain pada lain sebenarnya. Ya, mereka menggunakan warna hijau dan juga warna ungu sebagai tema utamanya, tema tona warna utamanya. Jadi kita lihat mana ada buku biasa-biasa yang berwarna hijau dan ungu. Ya, buku ni saya kira agak istimewa dan saya terpanggil untuk membawa buku ini dalam bicara buku kali ini. Dan kita lihat warna ini tidak akan membuatkan diri kita mengantuk ataupun diri kita rasa malas saja nak baca. Kemudian kita lihat pula bahasa yang digunakan dalam buku ini juga amat mudah untuk difahami dan tidak terlalu belit-belit atau dipenuhi dengan bahasa kiasan yang sehingga pening untuk dibaca. Tidak sebegitu ya.
Dan dalam kesempatan ini saya juga ingin mengucapkan tahniah kepada pihak Telaga Biru dan penulis sendiri kerana berjaya menghasilkan buku yang sangat hebat. Buku ini menghimpunkan kisah tokoh-tokoh pemuda Islam yang pada zaman dahulu ini mereka bijak dalam mengatur strategi dan menetapkan matlamat hidup. Kisah-kisah mereka ini kita dapat jadikan pengajaran hidup dan jadikan teladan sebenarnya. Dan contoh-contoh tokoh yang ada dalam buku ini ada 25 orang kesemuanya. Dan antara tokoh yang saya minat ialah kita ada Yahya bin Yahya, kita ada juga Imam Al-Bukhari, kita ada Imam Asy-Syafi'i dan banyak lagi, ramai lagi sebenarnya. Jika diperhatikan sejak daripada pasca era globalisasi yang kian mencabar ini, golongan remaja khususnya mereka lebih mengidolakan pempengaruh media sosial yang akan membawa mereka kepada kelalaian. Hal ini sudah terang lagi bersuluh, tidak wajar dibiarkan kerana mereka ini mungkin akan dihanyutkan dengan arus duniawi yang akan membuatkan mereka berasa kerugian di akhir nanti. Dan seelok-eloknya mereka ini menjadikan tokoh-tokoh pemuda Islam ini menjadi ikutan sebenarnya, angkat mereka menjadi ikutan. Saya rasa itu saja daripada saya. Izinkan saya mengundur diri, memohon maaf jika ada tersalah kata dan mengguris hati perasaan tuan-tuan dan puan-puan. Sebagai akhir kata, bangkitlah wahai anak muda, kerana pemuda harapan bangsa, pemudi tiang negara. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.